Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang pada rakan-rakan media. Berdiri sebaris dengan saya adalah Datuk Dr. Nur Aizat, Dr. Nohayati Rusli dan juga Datuk Dr. Chong Chi Kiong. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 202 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 2,478 kes, iaitu bersamaan dengan 49.7%, iaitu hampir separuh daripada jumlah keseluruhan kes. Hari ini juga bilangan kes yang di discharge adalah melebihi bilangan kes baru yang dilaporkan. Sehingga 14 April 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 170 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 4,987 kes. Oleh itu, setelah kes kumulatif ditolak dengan kes discharge kumulatif dan kematian, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 2,427 kes dan mereka diasingkan dan beri rawatan di hospital. Sehingga kini, seramai 60 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 33 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan pertambahan 5 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 82 kes, iaitu bersamaan dengan 1.64% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-78, iaitu kes 4,532, merupakan lelaki dewasa tanpa identiti diri dan dipercayai bukan warga negara yang telah ditemui mati di Kota Kinabalu, Sabah pada 6 April 2020. Keputusan ujian sampel COVID-19 yang diambil semasa bedah siasat didapati positif pada 11 April 2020. Kes ini di bawah siasatan pihak polis diraja Malaysia. Kes kematian ke-79, iaitu kes 2,052, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 65 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan penyakit buah pinggang. Beliau telah dirawat di Hospital Sungai Buloh, Selangor pada 27 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 14 April 2020 jam 5.17 pagi. Kes kematian ke-80, iaitu kes 4,818, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 63 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit jantung dan penyakit buah pinggang. Beliau telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 7 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 12 April 2020 jam 11.36 malam. Kes kematian ke-81, iaitu kes 4,521, merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 74 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit buah pinggang. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat kes positif COVID-19, iaitu kes 4,088 yang telah menghadiri perhimpunan di Sri Petaling. Beliau telah dirawat di Hospital Melaka pada 9 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 13 April 2020 jam 4.20 petang. Kes kematian ke-82, iaitu kes 1,649, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 81 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis. Beliau telah mempunyai sejarah kontak rapat kes positif COVID-19, iaitu kes 343 yang telah menghadiri perhimpunan di Sri Petaling.
Beliau telah dirawat di Hospital Encik Besar Hajah Kalsom Johor pada 26 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 14 April 2020 jam 11.50 pagi. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan mengenai kesiapsiagaan dan status terkini Personal Protective Equipment ataupun PPE bagi kegunaan petugas kesihatan dalam pengendalian kes COVID-19. Seperti diketahui umum, isu berkaitan dengan kekurangan PPE adalah isu global di mana hampir semua negara terkesan dengan penularan wabak COVID-19. Di fasiliti Kementerian Kesihatan juga didapati penggunaan PPE telah meningkat secara mendadak susulan pandemik COVID-19 daripada 3 hingga 10 kali ganda. Kelengkapan pelindung diri ataupun PPE adalah merupakan satu keperluan utama bagi petugas kesihatan barisan hadapan dalam menghadapi wabak COVID-19. Terdapat beberapa jenis PPE yang digunakan oleh petugas kesihatan. Misalnya, footwear ataupun boot cover baki stok di Kementerian Kesihatan adalah 78 hari. Protective head cover baki stok ialah 52 hari. Alat penutup hidung dan mulut jenis 3-ply mask baki stok 47 hari. Alat penutup hidung dan mulut jenis surgical N95 mask baki stok 37 hari. Disposable face shield baki stok 25 hari. Disposable fluid resistant apron baki stok 23 hari. Jumpsuit ataupun protective overall baki stok 19 hari. Dan gaun plastik biasa dan lain-lain jenis PPE. Bagi memastikan stok PPE adalah berterusan, Kementerian Kesihatan Malaysia telah dan sedang terus menjalankan proses perolehan PPE secara pembelian pukal di peringkat pusat dan di peringkat negeri. Kementerian Kesihatan juga bekerjasama rapat dengan Majlis Keselamatan Negara, Agensi Pengurusan Bencana Negara dan lain-lain agensi pusat bagi memastikan isu berkaitan stok ini dapat diberi perhatian khusus. Sumbangan PPE oleh pelbagai pihak swasta, badan bukan kerajaan dan para dermawan terus dialukan dan jutaan terima kasih diucapkan kepada mereka. Bagi memantau rapat paras stok dan kadar penggunaan bagi setiap jenis PPE di setiap negeri, Kementerian Kesihatan telah menggunakan sistem pelaporan dan pengkalan data atas talian yang mudah di mana ianya dikendalikan oleh pegawai di setiap Jabatan Kesihatan Negeri, hospital-hospital dan pejabat kesihatan daerah. Laporan ini dipantau rapat dan tindakan mobilisasi stok akan dibuat. Senarai nama, nombor telefon dan email pegawai bagi setiap negeri telah dimaklumkan bagi membantu orang umum dan kaki tangan untuk memberi maklum balas kiranya didapati kekurangan PPE. Semakan segera dan tindakan mobilisasi ataupun agihan akan dilakukan mengikut keperluan dan keutamaan. Adalah dimaklumkan juga bahawa setiap jenis PPE perlu dipakai mengikut keperluan di mana petugas kesihatan bertugas. Ia seperti mana dinyatakan di dalam garis panduan pengurusan COVID-19 di Malaysia iaitu nombor 5/2020. Bukan semua petugas kesihatan perlu memakai kesemua jenis PPE pada masa mereka bertugas. Ini amat penting bagi memastikan kadar dan pola penggunaan PPE di fasiliti Kementerian Kesihatan. Sehubungan dengan itu, pihak Kementerian Kesihatan menyarankan semua PPE secara penggunaan PPE secara cermat dan berhemat untuk semua petugas kesihatan memandangkan ia digunakan secara berterusan. Pihak Kementerian Kesihatan menyeru supaya orang ramai menunaikan tanggungjawab masing-masing dengan mengamalkan tahap kebersihan yang optimum pada setiap masa seperti kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, mengamalkan jarak sosial selamat iaitu sekurang-kurangnya 1 meter daripada orang lain. Dan saya ingin memaklumkan rumusan kes kluster COVID-19 iaitu perhimpunan di Masjid Sri Petaling.
Bilangan sampel yang telah diambil setakat ini ialah 24,605 kes, 5 sampel. Dan bilangan positif ialah 1,904, iaitu bersamaan dengan 39%. Bilangan negatif ialah 20,122. Dan 1,910 bilangan jemaah tablik telah dimasukkan ke ward. Seterusnya dimaklumkan statistik Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan. Di Keluang, jumlah kes positif ialah 201 kes, tiada pertambahan kes. Bandar Baru Ibrahim Majid, 163 kes, tiada pertambahan. Dan lain-lain lokaliti, 38 kes, tiada pertambahan. Di Ulu Langat, jumlah kes positif dalam 431 kes, pertambahan 11 kes, di mana 126 kes positif didapati di Madrasah Tahfiz dan di kawasan Kampung Payu Lebar Batu 23. Dan Bukan Sungai Lui, 303 kes dan tiada perubahan. Dan Kampung Sungai Lui ialah 120 kes, iaitu semalam dilaporkan 117 kes. Dan seterusnya, untuk Menara City One, jumlah kes positif Menara Plaza City One kekal 39 kes, tiada pertambahan. Dan Malayan Mansion, jumlah kes positif Malayan Mansion 4 kes, tiada pertambahan. Selangor Mansion, jumlah kes positif ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah 83 kes. Dan untuk kluster majlis perkahwinan di Bandar Baru Bangi, tiada pertambahan kes baru. Kluster PUI di Itali, di Sarawak pun tak ada pertambahan. Kluster persidangan gereja pun tiada pertambahan kes baru. Dan kluster Rembau pun tiada kes pertambahan baru. Dan juga kluster PUI Bali pun tiada pertambahan kes baru. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan, silakan. Assalamualaikum Dato. Saya ada dua soalan. Pertama, berdasarkan statistik kematian, iaitu 82 orang kematian, 63 daripadanya adalah lelaki dan 19 adalah wanita. Jadi apa faktor penyumbang kepada kematian? Adakah disebabkan rokok? Satu lagi, adakah bagi lelaki rokok mungkin, kalau wanita mungkin, adakah disebabkan oleh kromosom X? Okey, soalan kedua adalah seorang doktor di HKL melahirkan kebimbangan mengenai virus ini dengan memetik bahawa virus ini boleh virus yang dijangkiti pesakit ini boleh pergi ke sejauh 4 kilometer daripada pesakit, dan di bawah katil pesakit terdapat banyaklah virus di situ. Jadi ia dilihat macam tidak selari dengan kenyataan Datuk DG yang mengatakan bahawa petugas kesihatan ini tidak dijangkiti oleh COVID semasa pengendalian. Jadi apa komen Datuk? Okey, yang soalan pertama ia mengenai kenapa lelaki lebih ramai yang meninggal berbanding dengan wanita, iaitu 75% lelaki dan wanita 25%. Ingin dimaklumkan bahawa dalam perhimpunan di Seri Petaling, kebanyakan yang hadir ialah lelaki. Dan kita dapati kes kematian yang paling tinggi ialah di mereka yang hadiri jemaah perhimpunan di Seri Petaling, iaitu lebih daripada 30%. Yang tu satu faktor. Yang kedua, mungkin lelaki dia banyak aktiviti di luar berbanding dengan wanita. Dan yang pasti ialah mereka yang meninggal ialah umur 50% daripada dia umur lebih daripada 60 tahun ke atas. Jadi usia 60 tahun ke atas, risiko dia semakin tinggi. Dan lebih daripada 85% daripada mereka yang meninggal ada masalah-masalah komorbiditi ataupun penyakit-penyakit yang lain. Contohnya kencing manis, darah tinggi dan sebagainya. Yang tu mungkin jadi bila mereka mendapati dijangkiti COVID-19, gejala mereka lebih teruk daripada mereka yang tak ada komorbiditi.
itulah antara faktor-faktor yang menyebabkan kematian tinggi di kalangan lelaki. Yang isu kedua memang ramai di antara kita pun rasa bimbang kerana dengan jangkitan COVID. Jadi kita kena berasaskan kepada bukti dan juga kepada fakta. Jadi yang bukti sekarang ni yang sedia ada yang diumumkan oleh WHO ialah virus tersebut virus tersebut merebak melalui kontak yang rapat dan juga kalau virus tersebut kalau mengikut droplets jadi bukan jadi yang tu yang lebih penting kalau droplets tu terutamanya apabila apa ni barisan hadapan warga Kementerian Kesihatan melaksanakan persedia-persedia dan droplets ini ataupun titisan ini boleh menyebabkan jangkitan kepada mereka. Jadi apa yang pasti ialah kalau kita melakukan persedia ataupun merawat pesakit di ward COVID dan di ICU, hendaklah kita pakai PPE tersebut. Dan juga sekarang ni kita menyarankan kepada semua barisan hadapan petugas-petugas kesihatan supaya memakai PPE walaupun kita merawat pesakit Aili ataupun Sari. Jadi kita lihat ada pertambahan kes sekarang ni, virus ini ada dalam komuniti dan saringan kita pun menunjukkan virus tersebut dalam surveillance kita dari sejak Januari sampai sekarang memang ada kes-kes yang didapati positif di dalam komuniti, iaitu di kalangan Aili dan Sari. Dato' Emir Zainul from The Edge. I have three questions. Question number one, you mentioned yesterday that MCO phase 1 and 2 have shown signs that it was effective. But today it was also announced that EMCO was expanded in KL and has included Masjid India. So will we see a spike of new cases in those areas? Are we going to see a next wave of infection? That's question number one. Question number two is, have we achieved the target capacity for daily tests, for which is 16,500 tests per day, which you've announced that we should achieve by mid-April, and it's already mid-April. Mm-hmm. And if not, what are some of the issues that we're facing? Question number three, may we have the breakdown on the recovered cases, ideally on the situation in the red zone areas, because for instance, in Lembah Pantai, we know that now is more than 500 cases, but maybe now there's more recovered cases there, so we may want to know exactly what are the active cases in those red zone areas. Thank you. Okay, for the first question with regards to the MCO 1 and 2, obviously the projection that today we should have 6,300 cases, but the reality is that we have less than 5,000 cases, which means the MCO 1 and 2 managed to reduce the cases. Today is supposed to be the peak, but if our peak, we have not seen a peak in terms of graph, is still, we managed to flatten the peak, but reduce the cases. Obviously, we have seen a reduce of cases as compared to the prediction. But more importantly, more needs to be done, and this is why we are monitoring it closely, and hopefully the third MCO will help us further. So that's the one. And second, with regards to the enhanced MCO, certain area, hotspot area that we think, for example, there's a potential for the virus to spread. And this is where we come in and then make sure that we can contain the area. Once we have actually the MCO in place, what's more important is that the enhanced MCO will make sure that we screen everyone in that area. And hopefully by doing so, we can actually detect with the action case detection, then we can trace and track those positive cases and test them and isolate them and treat them appropriately. So this is the action that we have done. And we have seen that the MCO, enhanced MCO in Simpang Renggam as well as in Sungai Lui helps us to contain the spread of the infection in that area. So I think this is something that we put our full focus in that area, working together with other agencies. For example, we like to thank PDRM, Angkatan Tentera Malaysia, coming together as one for this collective action plan that we have, and then implementing it in the enhanced MCO area.
Datuk. Ini berkenaan PPE, kita dapat media mendapat apa ni respon baiklah daripada masyarakat dan mereka nak membantu untuk buat PPE tu secara DIY. Jadi apa dia punya kriteria apa ni requirement daripada KKM yang mungkin boleh untuk daripada masyarakat? Kalau mereka nak membantu, ramai yang tanya saya kalau dia nak derma apa yang kita perlukan di Kementerian Kesihatan. Peralatan kita dah cukup peralatan, jadi kita ada peruntukan untuk perakat perolehan peralatan. Tetapi yang kita rasa ialah PPE ini ialah penggunaan PPE ini secara berterusan. Jadi peningkatan penggunaan ya, kita nampak sekarang ni daripada 3 kali ganda sampai 10 kali ganda bergantung pada pesakit dan sebagainya. Dan jadi kalau isu penggunaan PPE ini ialah berterusan, jadi kita kena lihat bagaimana kita boleh sentiasa mendapatkan bekalan untuk PPE. Jadi bekalan kita sekarang ni menggunakan cara pukal, perolehan cara pukal dan perolehan di negeri, dan juga kita bekerjasama dengan NAKMA untuk mendapatkan PPE. Contohnya mask N95. Sekarang ni kita ada kesukaran untuk mendapatkan mask N95 sebab United States dah tak ekspor lagi N95. Jadi sekarang ni kita cuba dapatkan mask KN95 pula daripada negeri China. Contohnya hari itu ada negeri China memberikan kita lebih kurang 100,000 KN95 yang ada kualiti dan kita boleh guna. Jadi mungkin kita akan lihat bagaimana kita boleh sentiasa pastikan stok kita ada sekurang-kurangnya lebih daripada 2 minggu. Tapi sekarang ni stok kita kalau kita ikut hari lebih daripada tu. Ada yang 30 hari, ada yang 60 hari dan sebagainya. Jadi kita kena lihat penggunaan stok tersebut. Dan itu stok measure tu penting untuk kita lihat stok yang ada di Kementerian Kesihatan dan juga pengagihan pada negeri dan negeri kepada hospital ataupun ke klinik kesihatan. Jadi kita pastikan rangkaian untuk pengagihan itu boleh diperkemaskan daripada masa ke semasa. Assalamualaikum Datuk. Saya Haris dari Malaysia Kini. Saya ada beberapa soalan. Pertama sekali nak minta sedikit update lah jika ada berkenaan Malaysians yang attended the gatherings dekat Sulawesi dan juga New Delhi itu jika ada yang balik. Kedua, mengenai PPE, tadi Datuk dah kata ada macam penjimatan. Tapi macam kita lihat di website KKM pun ada SOP baru, guideline baru untuk menggunakan PPE yang dilihat macam yang handle COVID pun tapi tidak melibatkan intubation, dia hanya perlu guna 3-ply mask. Tidak lagi menggunakan N95. Adakah ini langkah jimatan dan tidakkah ia open the petugas kesihatan kepada bahaya? Yang ketiga, kalau kita lihat semalam statistik Negeri Sembilan ada shot up of cases, 42 cases yesterday. Dan kita mendapat maklumat bahawa ini adalah berkaitan 39 daripada kes ini dikatakan daripada satu kawasan di Sendayan melibatkan offshoot, satu kumpulan lah daripada dulu kumpulan Alakam. Adakah ini satu benda yang mana dan adakah ini kluster baru dan apakah punca kluster ini? Dan yesterday, ada lagi satu, Datuk kata, Datuk post dekat Facebook mengenai online discussion dengan MOH officers online yesterday. Datuk kata apa ni, fokus utama pencegahan dan kawalan jangkitan COVID adalah memanjangkan fasa pembendungan selagi mungkin. Jadi adakah PKP fasa 3 ini sudah cukup panjang ataupun perlu lebih panjang? Dari kalau kita lihat MCO yang kita laksanakan, memang kita nak kurangkan kes dan kita kurangkan kes supaya hospital kita ataupun klinik kita dapat merawat pesakit dengan sebaik mungkin. Jadi itulah konsep yang kita ada. Tetapi kita cuba kalau kita boleh kurangkan sebanyak yang boleh, yang itulah tindakan kita bersama dengan PKN dan juga dengan kementerian-kementerian yang lain. Yang kedua, isu di peningkatan kes di Negeri Sembilan, memang kita ada kluster baru, iaitu kita sekarang ni ada 28 kluster. Tapi kluster ni masih kluster yang kecil. Yang kluster yang paling besar ialah kluster jemaah tabligh di Seri Petaling, iaitu lebih kurang 39 hingga 40%. Yang lain ni kurang sikit. Tapi kluster yang di Sendayan contohnya, kita ada 39 kes yang positif dan yang melibatkan 13 pelajar tahfiz dan satu keluarga 11 orang dan juga lembaga pengarah 15 orang.
Jadi kita dapati ada penularan penyakit ataupun virus COVID di Sendayan dan tindakan bersepadu telah dilaksanakan dan sedang dilaksanakan oleh pegawai-pegawai kita di lapangan dan kita harap kita dapat membendung penularan virus COVID di Sendayan. Dan mengenai PPE, ya memang kita sekarang ni melihat kepada PPE bagaimana kita boleh pastikan mereka yang perlu pakai PPE, mereka mesti pakai PPE. Tetapi ada yang tak perlu pakai full PPE, mereka pakai full PPE. Jadi kita kena rationalize mengikut garis panduan yang kita ada. Jadi memang dah ada garis panduan, kita harapkan barisan hadapan kesihatan dapat melihat kembali garis panduan tersebut. Kalau tidak, semua orang pakai PPE walaupun tempat yang tak perlu pakai PPE. Jadi kita dah pastikan mana yang perlu pakai full PPE, mana yang tak perlu pakai full PPE dan sebagainya. Ada garis panduannya. Ya. Dan sekarang ni satu soalan saya tertinggal tadi ialah soalan mengenai kapasiti makmal kita. Memang pada permulaannya kita nak meningkatkan PCR testing kita kepada 16,500. Hari ini keupayaan kita untuk 43 makmal ialah 11,500. Tapi apa yang pasti ialah kita akan menambahkan lagi makmal, iaitu 5 makmal lagi akan dibina di Kementerian Kesihatan, iaitu di Tawau, Sandakan, Miri, Bintulu dan juga Keluang. Jadi inilah yang kita telah rancangkan pembinaan makmal. Jadi sekarang ini 43, mungkin kita akan tambah 5 lagi dalam masa terdekat, jadi mungkin ada 48. Tapi apa yang penting sekarang ni ialah optimalkan makmal kita. Bagi macam mana kita nak optimalkan makmal kita, sebab kita tahu sekarang ni kalau PCR, kita guna PCR kadang-kadang pending, banyak kes yang pending. Yang pertama, PCR memakan masa sekurang-kurangnya 6 jam. Kalau kes bertambah, jadi dia lambat sikit laporan dia, mungkin 24 jam hingga 48 jam. Jadi apa yang kita gunakan sekarang ni untuk diagnosis saja, untuk kita sahkan penyakit ataupun virus COVID ni, kita menggunakan PCR. Dan katalah yang mereka yang close contact, bila close contact dimasukkan untuk kuarantin dan kuarantin ialah 14 hari. Hari pertama kita mengambil swab untuk PCR, tetapi hari ke-13, yang dulu kita hari ke-13 kita juga ambil swab PCR. Sekarang ni kita tak ambil swab PCR, kita gunakan antibody, serologi. Iaitu serologi sebab serologi cepat dan dia cepat dan dia dapat kita gunakan di bedside lah itu, ataupun yang mudah kita gunakan, tak payah hantar ke makmal. Jadi dengan gunakan serologi, kalau serologi dia positif, jadi kita kena uji semula gunakan PCR. Jadi katalah hari ke-13 serologi dia positif, berarti dia ada respon antibody. Kalau antibody dia ada sama ada IgM ataupun IgG, maksud dia ada kuman masuk ke badan dia. Kalau kuman tak masuk ke badan dia, dia tak ada antibody. Tapi sebab ada antibody, itu kita risau. Lepas tu kita akan buat PCR. Sebab walaupun you ada antibody, ada kalanya virus tu masih ada kat situ. Itu satu, kalau dia positif. Kalau dia negatif, sebab hari pertama kita buat PCR negatif, tak ada virus tersebut. Tapi kalau hari ke-13 kita ambil darah pun tak ada antibody respon, berarti tak ada virus lah sebab tak ada respon. Itu cara kita menggunakan kaedah tersebut dan kita boleh jimatkan penggunaan PCR di makmal. Jadi yang itulah antara optima, kita dapat optimalkan penggunaan PCR di makmal. Faham ya? Last two questions. Datuk, on PPEs, okay? Just want to ask, because a lot of people have come forward to produce PPE. They come from fashion designers, NGOs and all that. So is there a certain kind of standard or criteria of PPEs for them to produce that the MOH has? Second, on the new EMCO area, same Masjid India, how many residents are involved in this EMCO? Okay, I start with the second question. Masjid India, so far we do not have a positive case detection or even new case been detected.
But then we just started our action active case detection there, and even the enhanced MCO has just been implemented. So it will take a few days before we can come up with the results and the testing. As far as the PPE, we have a guidelines. Those who are interested to, for example, help us in terms of to make the PPE, and then can contact us, and then we can actually guide them how to do, what to do, what material to use, and etc. So we have the guidelines, and then they can contact us. But more important, what we have learned is that we should be self-sustainable. For example, today, glove. 63% of the global glove industry comes from Malaysia. Right, so we are the largest production of glove in the world, 63%. So I can see that, in fact, PPE, so we should be the one that taking the lead if we can have the role to play, and every industry can actually look into it, how best we can enhance our industry to produce the PPE. And then we also have looking into the mask. We have the mask, for example, we have 42 companies, local companies, producing a 3-ply mask. But now we think we have to look into how we can actually also produce N95 mask, for example, for our self-consumption, also perhaps for export in this region or globally. So this is some of the things that we need to look into it. So as far as the details for those in Jalan Masjid India, we have taken sample of 573 individual sample, 573, but we have to wait for 24 hours before we can get the results, because we just started the action in our active case detection there. Last. Saya ada dua soalan. Datuk, bermula minggu ini MAS akan menyambung kembali penerbangan mereka ke Sabah dan Sarawak. Jadi di pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, adakah SOP akan diperketatkan di pelabuhan, di apa, lapangan terbang yang terlibat untuk mengelakkan penularan virus merentasi sempadan, maksudnya daripada Semenanjung ke Sabah dan Sarawak? Dan soalan saya nombor dua adalah Bazar Ramadan. Bazar Ramadan kalau diikutkan, kerajaan memutuskan untuk tidak ada. Tapi ada negeri yang membenarkan gerai-gerai di bahu-bahu jalan dengan syarat mereka mematuhi syarat PKP. Tapi itu secara teori. Secara praktikalnya kita tidak tahu adakah mungkin berlakunya pengumpulan pelanggan ataupun jarak sosial di antara mereka, sebab itu sekadar teori. Jadi di pihak KKM, adakah saranan-saranan yang perlu untuk mereka? Okey, yang soalan pertama mengenai penerbangan mas ke Sabah dan Sarawak. Jadi apa yang penting ialah kita lihat, kita kena saring pesakit ataupun saring penumpang sebelum mereka menaiki pesawat, iaitu sebelum dan apabila mereka sampai ke destinasi sama ada di Sarawak ataupun Sabah, kita pastikan kita menjalankan saringan. Jadi kalau kita menjalankan saringan, contohnya thermal scanner, kita boleh detect lebih daripada 50%. Dan juga sekarang ni kalau mereka yang pergi ke Sabah dan Sarawak, mungkin kita kena lihat bagaimana kita boleh pertingkatkan saringan kesihatan kepada mereka. Itu salah satu daripada cara kita nak kurangkan ataupun penularan COVID-19. Mereka yang ada demam dan sebagainya mungkin tak digalakkan untuk naik kapal terbang dan sebagainya. Itu antara penilah tindakan yang boleh kita laksanakan di lapangan terbang. Apa yang penting lagi mengenai soalan kedua ialah Bazar Ramadan, yang kita telah pun bincang banyak kali, dan juga MKN pun telah bincang Bazar Ramadan. Prinsip kita di Kementerian Kesihatan ialah pertama, yang untuk kita mengawal penularan COVID-19 ni ialah pertama, ialah kawalan sempadan. Jadi sekarang ni kita dah lihat, kita dah memperketatkan kawalan sempadan kita, iaitu kita pastikan tiada pelancong ataupun pelancong dari luar negara yang datang ke Malaysia contohnya. Yang kedua ialah kawalan pergerakan. Dan kalau kawalan pergerakan itu yang kita nasihatkan semua duduk di rumah kalau sebaik mungkin.
Dan jadi kalau kita duduk di rumah, kita dapat memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 ni. Dan yang ketiga ialah perhimpunan. Masalah dia bukan bazar Ramadan tu, ialah perhimpunan. Jadi pelanggan tu, kita isu dia ialah pelanggan. Pelanggan datang tak terkawal, ini yang isu dia. Jadi sekarang banyak kaedah sekarang ni yang kita telah bincangkan bersama. Salah satu ialah cara e-bazar lah. Jadi dia hantar makanan ke rumah dan sebagainya. Itu mungkin cara teknologi yang kita guna sekarang ni. Kalau kita lihat kelaziman kita dah berubah, kita banyak guna e-food for example, Grab food dan sebagainya menghantar ke rumah. Jadi kita lihat ada peningkatan lebih pada 70% kita menggunakan perkhidmatan Grab food dan sebagainya. Jadi ini mungkin salah satu cara untuk menyelesaikan isu bazar Ramadan. Jadi kita rasa e-bazar Ramadan tu mungkin dapat memenuhi kriteria ataupun kriteria di Kementerian Kesihatan yang pastikan tak ada perhimpunan orang ramai ketika nak beli makanan dan sebagainya. Baik, terima kasih. Okey, terima kasih. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.